Paras air di daerah Batu Pahat dilaporkan terus meningkat meskipun cuaca panas sejak dua hari lalu. Sehingga kini hampir 8,000 keluarga berada di 91 PPS. Antara kawasan yang terjejas adalah Seri Medan, Parit Raja, Parit Sulong dan Taman Sri Gading. Peningkatan paras air dipercayai berpunca dari limpahan air Sungai Segamat. Selain kawasan penempatan, beberapa kemudahan awam seperti Klinik Kesihatan Sri Gading, Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Chonghua Sri Gading, Premis Perniagaan turut ditenggelami air. Hingga jam 12.30 hari tadi, 15 jalan masuk dan keluar dari daerah terbabit masih ditutup untuk semua kenderaan. Ia termasuk Jalan Parit Jalil, Jalan Pancur, Jalan Paloh dan Jalan Yong Peng Mua. Setakat ini, banjir di Johor mengorbankan 5 mangsa. Terbaru, seorang wanita ditemui lemas dalam kereta yang dihanyut arus di Jalan Nitar Utama Mersing 2 hari lalu.